Buatin pasang lagu dulu. Assalamualaikum. Hari ni kita ada buat live lah. Saya tak pernah buat live lagi tau ni. Ni sebab suami saya minta saya buat live ni. Terpaksalah buat lah. Tak apalah. Dia ni, kita ni ada satu kawan kita lah. Dia minta tolong. Macam minta tolong. Jual ni. Dia buat paste. Paste ni kalau kat Singapura dapat tahu tau. Kita kecek Kelantan lah sini deh. Kita kalau kecek kek, kita keluar sana, kita kecek Kelantan sini. Pih ni kat Singapura ni 4 tahun dah dia jual. Tapi sebab Covid ni dia tak boleh Singapura, dia buat kat Malaysia. Malah saya masuk, yang paling sedap sekali ialah yang saya buat lah bau je sir. Saya buat bau satu je. Asam pedas. Asam pedas Melaka ni memang power you all. Saya nak bagi tahu. Power betul-betul. Dia harga ni mungkin agak tinggi sikit lah harga tu, tapi tu tak kecah harga. Lagi harga nanti PM suami saya. Asam pedas ni dia satu ni kita boleh masuk dalam ikan siakap. 3 ekor ikan siakap. Buat mana? Boleh kalau kita buat ikan gemuk ke, boleh 3 kali masak lah. Satu masak tu kalau ikan siakap saya selalu bubuh airnya dalam 3 senuk. 3 senuk besar lah. Kalau macam kedai tom yam tu 3 senuk besar. Kalau terlalu banyak air tak sedap juga. Nah, saya nak ajar cara masak asam pedas dulu mula-mula ni deh. Asam pedas ni mula-mula tu kita blend bawang merah. Kalau yang besar tu satu lah, kalau kecil mungkin 2. Blend sudah tu kita tumis. Tumis sudah dia tu kita masukkan paste ni. Masuk paste ni, tu bila dah wangi sikit bau tu kita masuk air. Masuk air sikit lah, jangan masuk air lagi. Masuk air sikit, kita buah sekeping. Kita buah garam, gula, secukup rasa lah. Lepas tu baru kita buah air. Buah ikan. Buah ikan, tambah ikan tu, tambahlah air. Cukup, duduk didih. Tapi ikan tu kita jangan usik lagi. Nanti bagi dia didih, dia masuk betul-betul. Nanti tidak dia hanyir, you all hanyir. Lepas tu, ni, tapi terbaik lah asam pedas dia ni. Kalau makan, terangkat. Orang tak pandai masak pun boleh masak asam pedas. Tak payah nak pergi Melaka lah. Makan kat rumah PKP-KP ni boleh buat bucik perut lah. Lepas tu paste dia banyak. Ada soto. Ada ni satu lagi saya berminat lah, saya nak masak bagi tengok nanti sekali. Sup tulang merah Singapura ni. Sup tulang merah Singapura. Meletup. Saya pun nanti nak tengok cara buat . Saya tak pernah makan lagi. Tu saya nak try masak. Saya nak bagi tunjuk dalam live. Yang ni. Kalau you buka kedai RM50 tau. Dia kena pakai kambing ni sedap. Tulang kambing. Orang cakap lah. Orang kambing. Ni. Boleh-boleh try yang ni. Mahal ni kat kedai ni. Fikir-fikir duduk lah matram masuk kat rumah. Belajar buka YouTube tengok tak apa. Sekarang ni dia bawa mari ni. Ni. Yang nak try ni hari ni. Nak try masuk tengah hari ni. Ikan cencaru sumbat. Atau ekor kerah sumbat macam tu lah. Ikan cecaru sumbat ni. 2 ekor satu pack ni. Ni saya tak boleh hantar COD lah. Sebab dia ikan macam ni. Dia tak boleh COD. Kalau kawasan dekat-dekat ni saya boleh hantar. Macam Cerah, kawasan Bukit Indah ni. Sebab dia ni dia dah frozen. Tapi macam ni kalau pergi Sabah, Sarawak ke boleh yang ni. Hari ni ada orang Sabah. Sabah abang hantar. Berapa dia nak? 10 paket hari ni ni. Dia tengok kita buat ni. Tak bukan ni, pun kambing ni. Asam pedas. Asam pedas 10 paket di atas. Sekali kita COD 5 . 5. Kalau kalau ada member tu campur-campur lah. Cukup 5 sekali kita atas COD. Kita tak atas lah 1, 2, 3 tu deh. Kak saya pun tak pandai sangat lah nak pergi COD-COD ni. Tak apalah nak belajar. Ni. Ikan sumbat ni. Ikan sumbat hari ni tengah hari kita boleh try. Macam-macam ada. Satu lagi kita nak bagi tahu lah. Ada sup tulang merah, asam pedas, sambal goreng pengantin. Ni sambal goreng pengantin dah tu. Mi goreng paste. Rendang, lontong, mi rebus,
Sambal udang, sotong kering. Lepas tu mi rebus. Ni rendang asam pedas paste. Lepas tu kan awak mi goreng siap pun ada juga paste dia. Senang-senang je. Saya soto-soto. Tak reti makan ni soto-soto ni. Pehelah saya tak reti makan gini-gini ni. Rendang. Ni rendang pun dah banyak dah tadi. Ni. Lemak cili api pun ada. Bermasuk ke tak seroyak lah kau cik Abel. Kata kita beli pay. Kita banyak kata kita buat sendiri. Lepas buaya kelip. Oh sedap lah Abel sedap. Sedap. Padahal kita beli pay. Okay macam tu lah. You are. Detektif lah dah. Kalau tak reti lah. Tadi pun cari saya boleh. Saya boleh rakyat sikit-sikit lah. Kalau makan dah. Boleh lah. Kata-kata tak apalah. Janji masak sedap lah. Ni tak payah nak tumis, nak buat cili ke apa dah sendir. Minimum lima. Yalah sekali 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 kita buat atas ni minimum lima. Tapi harga ni nanti klik kat bawah saja bagi tahu lah. Tak boleh manusia yang banyak unda-unda. Tak boleh bagi tahu harga lah macam-macam lah. Tak apalah. Okey satu. Ni tak, ikan sumbat ni. Susah nak buat ni. Kalau ikut kena beli cili, blend apa macam-macam lah. Ni ni rasa semua lah cukup. Kalau kita buat satu kan sebab salah. Kita beli, kalau beli ni dua. Simpan dalam peti ais. Bila-bila pun boleh makan. Boleh masak. Okay. Hari ni bye-bye. Selamat mencuba. Terima kasih semua yang menonton saya. Apa-apa bagi tahu ya komen. Saya tak pernah buat live ni. Terima kasih banyak.